Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Ahmad Faridzul ataupun lebih dikenali sebagai Abah Furqan dalam industri lah. Okay. Sekejap. Tukar ni sekejap. Alright. Semua dah... okay, tak apa. Okay, pada hari ini kita nak terangkan basic-basic asas-asas untuk CPO. Pengenalan lah, orang cakap pengenalan ni ada apa salah, benda-benda yang basic lah. Tapi ada benda yang you all kena hafal dalam apa nama bahagian chart. Nanti bahagian teknikal, ada bahagian candlestick, yang tu kena hafal lah. Sebab nanti penting untuk tujuan trading. Dan lagi untuk esok pun tak panjang sangat. Dia hari ni panjang sikit, esok tak berapa nak panjang sebab dulu biasanya esok kita akan terangkan pasal dia trader juga. Kita drill platform habis-habisan, tapi sebab sekarang this month dia trader akan tukar kepada satu platform baru. Which is tak apa, platform tu pun maybe akan pakai, cuma dalam proses untuk pertukaran. So maybe next webinar yang akan datang untuk batch yang lain nanti baru kita akan buat lah. Baru kita akan tahu, baru kita akan buat untuk yang platform baru tu. So far, it's just overview je lah. Overview dan kalau untuk Maybank pun dia akan launch rasanya dalam tahun depan. Tahu dah bulan 1 atau bulan 2. So you nanti boleh check dengan Zul. Dan pada masa tu, mungkin dia akan ajar you masa kelas nanti. Dia akan pergi turun untuk ajar platform tu end-to-end tu lah. So far, tomorrow yang overview, hari ni yang kita drill sikit pasal asas technical analysis ni lah. Dengan apa tu CPO, macam mana cara dia kira dan sebagainya. Okay, so ni antara yang kita cover. Okay, sikit-sikit technical analysis pun lebih kurang yang asas je lah. Sekejap eh, nak tengok. Okay, and then okay, kita go through terus. Okay, so sekarang pun dah ada 6 orang. Not bad. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, pasaran hadapan komoditi ataupun futures market. Futures market yang depan. Pasaran yang depan lah. So, FCPO ni dia stand for Futures Crude Palm Oil. Okay, kontrak yang diniagakan dalam minyak sawit mentah dalam ringgit Malaysia, dagang dengan Bursa Malaysia Derivative, BMD, memberi tanda aras harga global bagi minyak sawit mentah sejak 1980, dah lama dekat bursa, more than 30 years. Okay, dia merupakan satu kontrak standard perjanjian jual beli di masa hadapan, which is yang ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Kalau dia kata satu lot 25 tan, 25 tan lah. Tak boleh lah kita, satu lot is the minimum lah. Tak macam forex, boleh jadi 0.01 lah, just jadi 0.1 lot lah, tak. Okay, the minimum untuk lot ataupun kontrak satu adalah standard bersamaan dengan 25 tan tu lah. Okay. So siapa yang tak sure macam mana bentuk upah bentuk crude palm oil tu, ada yang lebih kurang macam ni lah. Okay. So analogi pasaran yang mudah, kita ambil peladang ataupun kebun kecil ataupun IOI ataupun FGV, Saim Dabi ke, okay, yang bahagian plantation, the big tycoon dari plantation, dia supply of the plantation. Dan biasanya yang nakkan plantation ni, the most of it adalah pembuat minyak masak atau kita panggil refineries oil. Dia ada kilang-kilang dia yang diproses untuk proses jadikan minyak masak. So jadi dia orang biasa boleh jadi antara dia orang, tetapi di mana ada disrupt dari segi supply ataupun demand, boleh go through real exchange lah dekat Bursa Malaysia. Okay. So ini dia punya apa ni lah, dia punya analogi lah. Okay, then kita tengok proses urus niaga. The old one, the traditional things, kita call lah biasalah. Sekarang dah tak ada call, sekarang semua online. Lagi cepat, lagi jimat, lagi pantas lah mana nak dapat order tu. Ini kan tengah call FBR dalam tandas, FBR tengah engage dengan orang lain. Okay. So dia punya proses mudah. Pelabur satu, dia call FBR dia ataupun dia key in sistem dia. Pelabur dua buat key in dekat dia. Satu buy, satu sell, then dia match order dekat Bursa Malaysia. Later.
Okay, jom kita go through kelebihan dia. Apa kelebihan apa nama apa kelebihan pasaran hadapan? Okay, dia fokus. Itu dia fokus lah. Kita boleh cakap compare to equity ada fokus kepada satu produk ataupun few produk saja. Is commodity lah kalau palm oil, palm oil lah. Kalau macam ada orang nak tengok foreign punya market, mungkin nak tengok soya oil ataupun crude oil pun boleh juga. Means tak banyak 2-3 pilihan yang you boleh fokus. Macam saham, you ada more than 1,000. Untuk you buat pilihan. Jadi, kita tak panggil fokus lah sebab you kena buat banyak analisa dekat satu-satu yang you nak beli ataupun nak jual. Okay. And then dia punya kelebihan yang kedua adalah dia pasaran dua hala, market jatuh ke, market naik ke, tunggang sebalik, tak kisah, jangan subway dah, jadi dia gerak. Dia jatuh, kita jual, dia naik, kita beli. Dia tak ada masalah kalau jatuh, macam kita tak boleh buat duit sebab kita boleh sell dulu, lepas tu boleh kemudian. Okay, dia keceran ketinggi, jadi you trade bulan yang ketiga, sekejap kita akan tengok bulan macam mana nak trade. Bulan berapa nak trade, kontrak bulan yang berapa. Sebab futures market dia ada bulan 3, bulan 4, bulan 5 dan seterusnya. Okay. So, cost yang tetap, yes, yuran buka dia dan GST pun dah tak ada. Okay, keuntungan daripada pelaburan SPO adalah bebas cukai sekiranya anda merupakan part-time trader, bukan full-time. Okay. So, SPO mengeluarkan leverage yang tinggi di mana potensi pulangan adalah lebih tinggi dari bagi setiap RM yang dilaburkan kerana apa? Sebab dia menggunakan leverage dari segi margin. Okay, margin satu lot sekarang adalah RM4,500 kalau overnight. Kalau day trade adalah sebanyak 50% daripada full margin which is RM2,250 lah. So, dengan, imagine dengan RM2,250, you boleh beli satu kontrak FCPO. Satu kontrak FCPO ini bersamaan dengan 25 tan. So banyaklah sebenarnya. That's why satu point bersamaan dengan RM25. Sebab kenaikan contohlah harga daripada 2000 ke 2001. Kenaikan dia RM1 je. Kenapa dia bersamaan dengan RM25? Sebab 25 tan tu. 25 tan tu tadi. You beli satu kontrak. Okay. Sebab itu dia jadi RM25. So kalau betul-betul nak kena beli 25 tan, banyak duit yang you kena keluarkan, tak boleh pakai RM2,250 tu. So dari segi margin memang of course bila leverage tinggi, so you buat profit pun 500 to 1,000 tu easily lah daripada amount yang yang 2,000 lebih ni tadi. Jadi sorry saya tak, saya sesama sikit, so kalau suara tu dengar sengau-sengau sikit tu minta maaf lah. Mahu lepas kena residu ni. Lepas tu, jika anda buat ialah kira dari segi leverage, so percentage untuk you gain a lot 50%, 100% easy. Dan dalam masa yang sama, rugi pun boleh jadi banyak tu juga. So kena hati-hati, kena trade based on technical analysis, kena belajar ilmu dia. Kena ada stop loss, dan bagi saya stop loss dalam futures market adalah wajib. Wajib. Orang yang tak pakai stop loss, saya kecil hati lah tengok. Sebab macam mana pun kadang-kadang saya nasihatkan, tapi mereka tetap dengan jalan mereka. So saya tak ada cakap apa lah. Sebab saya tak pernah tengok lagi orang yang menggunakan, yang tak menggunakan stop loss berjaya dalam futures market. Tak ada lagi. Yang ada stop loss, yes, boleh. Okay. So, dari segi kelebihan yang terakhir, ianya adalah disahkan oleh Majlis Penasihat Suruhanjaya Sekuriti Malaysia sebagai produk pelaburan yang mempunyai syariah, syariah compliant punya produk. Dan you boleh rujuk website Sekuriti SC Malaysia, ada link ni dekat bawah ni yang warna biru ni. Boleh klik copy, slide ni pun saya akan bagi, nanti you boleh copy page dekat browser you, you cari muka surat 84 sehingga 88, baca. Okay, tengok dia punya argument dia. Okay, saya tak nak cakap banyak, saya follow fatwa je, saya ikut je eh. So, dia cakap syariah, syariah lah, sebab kita ni bukannya tahu sangat nak
kata tu nak kata ni kan. So kita ikutlah yang pakar. Right. So faktor-faktor yang mempengaruhi harga pasaran FCBO. 1, 2, 3, 4, 5. Eh, dah tu 8 orang masuk. Okay, bagus. Okay, untuk poin yang pertama dan yang kedua saya rangkumkan lah. Ini permintaan. Actually, saya ada kena-kena dengan supply and demand. Sama juga dengan cuaca sebenarnya. Jadi mostly everything is about supply and demand. Okay, permintaan banyak, pengeluaran sikit, of course harga naik. Pengeluaran banyak, penawaran sikit, dia stagnant, tak ada gerak sangat. Tapi kalau kata macam demand kurang, benda tu banyak, barang banyak, of course harga akan jatuh lah. So itulah dia punya basic ekonomi lah orang cakap, demand and supply. Tiba-tiba export meningkat dan pengeluaran pula kurang, of course harga akan naik. Itulah. Okay. Poin yang ketiga adalah harga minyak mentah dunia, which is apa nama, lebih kalau kita cakap, ada dengar kuat tak suara budak menangis? Tak sangat kan? Ha. Nak yang kecil tu menangis nak tidur pula. Ha. Selalu dia dalam bilik. Tu takut mengganggu, rasanya tak kuat sangat kot. Ha? Kalau kuat sangat beritahu eh, saya tunggu jap lah, so masuk bilik jap. Okay. Harga minyak mentah dunia pada masa harga berada di paras-paras yang tinggi lah, $100 setong, $120 setong, dia relevan sebab akan minyak sawit adalah biodiesel level. So kalau kata orang nak pilih antara minyak mentah yang mahal ni, orang akan go optional for minyak sawit lah. Sekejap. Masuk bilik. Okay. Lepas tu, kalau harga dia sekarang jatuh lebih kurang paras $40 setong, $30 setong, dia tak relevan sangat sebab daripada orang nak optional for biodiesel, baik orang terus minyak mentah sendiri lah. So, faktor yang ketiga adalah relevan apabila harga minyak sangat tinggi lah. Okay. Dia akan meningkatkan biodiesel, dia akan meningkatkan demand untuk palm oil tu balik. Okay, yang keempat, harga minyak soya dunia. Kenapa soybean oil? Sebab soybean oil ni adalah barangan pengganti kepada minyak sawit. Jadi apabila barangan pengganti ni naik, minyak sawit pun dia akan naik lah. Apabila barang pengganti ni turun, mostly minyak sawit ni pun akan turun. They follow each other. Sebab barangan pengganti tak boleh ada satu yang murah. Sebab kalau tak, nanti semua orang pergi borong yang murah tu je. Sama juga bila dia pergi borong yang murah tu, harga akan naik juga sebab demand ada. Okay, jadi faktor yang kelima adalah faktor cuaca. Faktor cuaca of course kalau panas, kebakaran melampau ataupun banjir ke apa yang mengacau, mengganggu production kelapa sawit ni tadi, buah dia ke apa ke, efek dekat situ akan kacau di mana. Okay, so tu pun lebih berkait kepada supply demand juga. Faktor yang keenam adalah currency nilai ringgit Malaysia kita lah. Kalau nilai ringgit Malaysia kita jatuh teruk, katakanlah kalau tahun depan ada orang yang predict pergi 4.50 sen lah kan. Lagi banyak demand untuk sawit sebenarnya sebab dia orang boleh beli dengan harga lebih murah. Tapi apabila minyak sawit, apabila currency kita mengukuh, nilai kita kuat. Jadi dia orang terpaksa membayar lebih, demand untuk sawit tu pun akan jadi kurang lah. Offset macam tu je lah. Okay, so produk lain yang ada dekat Malaysia adalah minyak sawit yang paling popular lah, yang patuh syariah satu je. Kita ada juga FGLD mas tak patuh syariah sebab dia bukan physical delivery dan dia juga bukan komoditi yang boleh didagangkan lah untuk masa depan sebab dia adalah ribawi item, so dia kena dagang on the spot. Okay, so FKLI index of course sebab 30 index komponen tu sendiri terdiri daripada few non-syariah punya counter. F-TIN, TIN adalah barang yang bagus, TIN apa, TIMAH, sorry, betul lah, TIN,
Alah. Dah. Lepas tu masalah dia dia tak ada physical delivery. Dia just buat cash settlement dan volume pun tak banyak untuk untuk produk-produk ni. So apabila dia tak ada delivery ataupun underlying dekat belakang dia, dia jadi tak syariah juga. Sama juga dengan yang terbaru sekali, kita ada F70 index. 70 index tu pun sama tak syariah. Okay. Index, sedang cerita index dia memang tak syariah. Commodity, okay lagi. Just tengok basis dia, apa, bukan ribawi item, ada physical delivery dan bukan barang barang yang haram lah. Okay, macam contohnya, okay, dekat pasaran antarabangsa yang lain, kita ada soybean oil, kita ada crude oil, kita ada copper, natural gas, corn. Okay, so platinum. Benda-benda ni semua boleh trade dan dia syariah compliance. Walaupun dia tak ada badan, bukanlah AC kata, oi, ini syariah. Tapi kita sandarkan kepada palm oil tadi yang dikeluarkan daripada AC tadi. Barang-barang ni semua halal. Barang-barang ni semua ada physical delivery. Barang-barang ni semua apa nama, adalah bukan ribawi item. Kalau macam gold and silver memang tak boleh lah. Okay, so dia kalau you buka account, biasanya you pastikan you buka global sekali. So anytime kalau kata you rasa nak trade global, you boleh trade global lah. Okay, tapi margin dan spesifikasi dia berbeza lah. Okay, dia tak sama macam CPO. Okay, macam CPO, okay, macam ni lah. CPO saya terangkan ini, spesifikasi dia kat CPO saja. Okay, contohnya saya cakap tadi, satu point ataupun satu tick ataupun satu mata bersamaan dengan RM25 kalau CPO. Sebab satu tan tadi bersamaan 25, satu kontrak tadi bersamaan dengan 25 tan lah. That's why dia jadi RM25. Okay, kontrak tamat, expired, dia ada expiry day dia untuk kontrak dia. Setiap 12 hari bulan pada 15 hari bulan. Setiap bulan. Contoh, hari ni 18 Disember. Okay, 18 Disember pada hari semalam, Isnin, kita dah tukar kepada kontrak baru. Okay, kita trade 3 bulan ke depan. Okay, so apabila 3 bulan ke depan, kalau minggu lepas, hari Jumaat, 14 hari bulan, kita masih trade Februari punya kontrak. Sebab apa? Sebab Disember, Januari, Februari. Februari adalah bulan yang ketiga. Tetapi macam kita cakap, 15 hari bulan kontrak itu akan expired. Okay, jadi 15 hari bulan jatuh hari Sabtu. So of course kontrak akan expired pada 14 hari bulan lah, awal lah. Sebab 15 hari bulan tu cuti. Jadi next business day 17 hari bulan, semalam business. Sepatutnya 16 hari bulan tu dah kontrak baru dah. So apabila Disember dah expired, Januari akan jadi kontrak bulan yang pertama lah. Februari akan jadi kontrak bulan yang kedua. Dan of course sekarang kita dah trade March. Since malam lah, yesterday Monday, kita dah trade March adalah bulan yang ketiga. Sebab dia akan kira Januari, Februari, March. Sebab kita tak boleh kira Disember lagi, sebab Disember dah expired. Sebab dah lepas 15 hari bulan. Okay. So macam tu konsep dia. So tak ada apa, tak ada masalah. Benda tu kalau tak sure, nanti memang FBR akan main lah untuk trade bulan yang ketiga ni. Kita ada dua sesi untuk trade CPO. Sesi yang pertama 10.30 sampai 12.30. Sesi yang petang 2.30 sampai pukul 6 petang. Okay. Spesifikasi yang penuh boleh rujuk dekat sini ya. Kalau nak tengok apa nama, wah, kena hantar kat port mana lah, berapa persen, tak boleh apa ni semua. Bab-bab artikel. So kita tak ambil port sebab kita nak perbezaan mata di antara jual beli tu tadi untuk buat profit lah. Okay. Sebab kita ni lebih kepada traders lah. Okey, keperluan margin yang ditetapkan oleh Bursa Malaysia berubah dari semasa ke semasa. Okey, setakat 20 November 2017, almost more than one year lah, tak berubah margin dia. Initial margin 4,500, maknanya untuk overnight punya margin 4,500, day trade adalah 50% bersamaan dengan 2,250. Kalau, okey, day trade margin ni mesti close position on the same day. Okey. Jika margin dinaikkan, contoh Bursa Malaysia, sebab margin naik ikut Bursa Malaysia, Bursa Malaysia yang tetapkan. Kalau dia naik ke 5,000, semua broker pun kena naik kali ke 5,000. Jadi apabila 50% daripada 5,000 jadi 2,500. Ha, maknanya day trade pun akan jadi 2,500 ha, pada masa tu. Tengok, kalau dia nak turunkan lagi, mungkin dia turun pergi 4,000, day trade akan jadi 2,000 lah.
Macam tu je dia punya konsep. Okay. Selalunya dia tak naik banyak-banyak. Dia akan naik 500 stage by stage lah. 500 macam tu lah. Tapi ada je margin pernah overnight 7,000, 8,000. Dulu lah. Sekarang dah lebih kurang 4,500 ni. Lah. Jarang dia naik. Mungkin paling kuat pun dia naik 5,000 je. Okay. Sebab volume pun agak kekurangan sikit dalam market untuk CPO. Tak tahu banyak player pergi mana dan ada few broker tutup bungkus lah dan sebagainya. So orang mungkin baru pelan-pelan nak cari pergi broker lain dan sebagainya. Macam tu lah saya rasa sektor jugalah. Okay. Okay, margin call sekiranya jumlah akaun kurang daripada maintenance margin. Contoh dia macam ni eh. Contoh kiraan senang saja. Okay, pelabur A contohnya dia buat dia melaburkan sebanyak 4,500. Ngam-ngam je margin dia tak ada lebih, tak ada kurang. So dia pun beli satu kontrak Februari 2019. Contohlah ni kira Februari 2019 lah. Okay. So katakanlah harga pada masa tu 2,700. Jadi satu lot bersama dengan 4,500 ni tadi. Katakanlah yuran broker overnight ni adalah RM40. Contoh saja. Okay. Sebab kita ambil yang standard lebih tinggi sikit daripada standard je. Sistem margin dia senang je. Okay. Katakanlah dia dah beli RM2,700. Esoknya harga naik dia overnight. Esoknya harga naik RM2,750. Okay. So dia dah untung 50 point. RM2,750 tolak RM2,700 untung 50 point. Jadi dia kali dengan RM25 sebab satu point. Dan dia beli satu lot kali dengan satu je lah. Tolak dengan RM40 tu tadi fees tadi. Dapatlah untung RM1,210. Okay. So baki akaun dia RM4,500 tadi tambah dengan RM1,210 jadilah RM5,710 untung. Ni kalau untung lah. Okay, cerita dia kalau rugi pula, katakanlah harga yang dia beli tu sama RM2,700. Dan esoknya harga turun kepada RM2,680. Maknanya cut loss dia RM2,680 lah. Mungkin harga turun lebih lagi. Okay, so dia punya cut loss RM20. So kali 25 tolak fees and everything dia akan rugi RM540. So apabila 4,500 tolak 540 dia tinggal balance 3,960 dah kena margin call sebanyak 540. Sebab kalau dia nak trade lagi untuk overnight position dia kena tambah 540. So kalau kata dia kata okey lah dah tak boleh nak trade nak overnight aku masih boleh buat day trade. Okay, boleh lah trade lagi tapi kena pastikan you kena ingat kena tutup position on the same day lah. Sebab margin yang day trade ni tadi 2,250. Okay. Kos-kos lebih kurang dengan broker or you boleh dapat murah sikit daripada ni pun boleh ada. Ni semua just standard-standard je lah kita bagi campur dengan wow, Kelang, Lembah Kelang. Okay, so perisian chart ke Bursa Station orang dah tak pakai sangat dah. Banyak pakai Trading View. Okay, kalau macam RHB kita ada Discord, kita ada RHB GTS. Dan next platform yang akan gantikan JTrader adalah QST, which is Maybank pun akan guna QST. So akan jadi satu platform yang popular lah sebab JTrader semua broker dekat Malaysia buang akan ganti dengan QST rata-rata. So QST akan jadi platform yang pertama dan popular lah. Okay. So macam RHB kita ada tiga platform. So kalau untuk chatting pula ada juga yang orang gunakan XView, e-signal. E-signal ni Wafi pakai. Okay. E-signal ni Wafi pakai. Charge dia mahal lah. Lebih kurang RM1,000 lebih kot sebulan dia bayar. Okay. Then you boleh guna TradingView ke MultiWave ke MultiChart. Macam MultiWave dengan MultiChart you boleh beli satu sekali lah. Benda-benda ni semua kalau siapa pakai RSP dia boleh link dengan sendiri lah. Boleh trade directly daripada platform ni. Okay. So dan CBG ni special sikit lah. Hanya RSP je dia. Okay, trade bulan yang keberapa? Bulan yang ketiga macam dah ulang tadi. Apa nama? Elak kontrak bulan yang pertama sebab nanti ada physical delivery. So biasanya kalau you dah masuk bulan kedua tu, bulan kedua nak masuk bulan pertama tu, kalau let's say you masih hold position, biasanya broker akan alert you lah. So tutup position, janganlah sampai masuk bulan yang pertama. Sebab dia kontrak dah dekat nak expire, dia volume dah tak ada. So bahaya takut you tersangkut dekat dalam tu. So biasanya kalau orang tukar bulan tu, you tukar je lah, tutup je position you. Kalau saya ada, buka je position untuk bulan yang baru.
Okay. Bulan, pastikan bulan yang ketiga dan ke atas. Bulan 4, 5, 6 tak ada volume dulu pun tak apa. Sebab nanti dia akan jadi bulan 4 akan jadi bulan ketiga juga. Bulan 6 akan jadi bulan ke, bulan yang ke 6 akan jadi bulan yang ketiga juga. Tapi dia lambat sikit lah. Jangan bulan yang kedua pula. Bulan kedua tak boleh jadi bulan ketiga lagi. Sebab bulan 2 akan jadi bulan pertama je. Dan bulan kosong. Habis lah. Dah expired. Okay. Faham ya? Boleh faham ya sekat ni? Okay. Lagi satu, saya sarankan kalau you dah masukkan, you dah tukar kontrak, pastikan bulan kontrak yang lama tu you delete terus lah. Jangan, jangan simpan sebab takut tersalah tekan. Okay. Dan kalau tak betul-betul tak sure juga, blur sekarang aku nak trade bulan ke apa, pastikan just confirmkan dengan ABR anda, dia tahu lah. Right? Ataupun cara mudah, you masuk je website Bursa Malaysia, tengok bahagian derivative bahagian atas ni. Okay, ni pada tarikh 10 Julai 2018 lah, masa tu, sorry. Betul lah. Masa tu kita trade September. Betul lah. 10 Julai. Okay, sekarang kalau hari ni you buka, of course dia akan tunjuk March lah. Last. Okay. So sedikit terma-terma asas dalam technical analysis yang you kena tahu. Bahagian ni kita akan continue sambung esok. Tapi kita explain sikit. Okay, breakout ni maksud dia, okay, price dalam range. Sideway, ding-dong, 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 boom, pecah. Okay, ni kita pergi breakout lah. Ataupun ding-dong, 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 dia pecah ke bawah. Okay, ni kita pergi breakout. Dia pecah daripada sideway punya level. Okay. Retracement ataupun pullback, apabila price naik, dia tak boleh naik straight macam tu. Dia akan naik, dia macam dia buat zigzag. Okay. Yang ni, turun sikit ni, kita panggil retracement ataupun pullback. Okay. Then risk return RRR, risk reward ratio, risk return ratio, tak kisah. Yang penting sebelah kiri risk, sebelah kanan reward ataupun return, nisbah dia. At least satu nisbah dua. Okay, katakanlah anda merisikokan RM1 untuk dapatkan RM2, tak apa, bagus. Sebab at least you dapat additional RM1. Jangan you nak merisikokan RM5 untuk dapatkan RM1, salah. Okay. Ataupun you buat satu nisbah tiga pun tak apa lagi. Merisikokan RM1 untuk dapat RM3, tak apa. Satu nisbah lima lagi bagus. Okay, merisikokan RM1 untuk dapat RM5, bagus. Okay, it's a good business management lah. Okay. Tetapi sekurang-kurangnya satu nisbah dua. Okay. Maksudnya kalau stop loss anda 10, pastikan TP anda at least 20 point lah. Jangan buat kerja yang tak betul dan terbalik. Buat stop loss, aku tak nak buat stop loss. Stop loss aku jauh 100 point. Tapi aku nak target 5 point je, 5 point je, 10 point. Ini salah. Ini dari segi money management totally out. Kalau anda kena stop loss yang 100 point tu, berapa kali untuk anda kena untuk nak break even balik? Berapa kali anda kena menang? Kena untung dekat 10 kali. Kalau 5 point dekat 20 kali. So, salah lah konsep tu. Sedangkan kalau anda menggunakan risiko yang kecil dan TP yang besar, kalau kata anda menang 5, kalah 5 pun tak apa lagi sebab anda masih untung dari segi profit. Okay. Long sama dengan buy, short sama dengan sell. Okay, ini tak apa. Term-term ni kita sambung esok. Okay, kita cerita technical sikit, analysis. Masafah ada sikit dan sebagainya ni, kita akan just touch benda-benda yang Wafi nak pakai lah, nak ajar. So saya ajar basic-basic yang tu lah. Okay, lain-lain tu memang nak belajar technical yang pelik-pelik, boleh je rujuk kat sini lah. JBPs ni, bagus. Okay, apa itu technical analysis? Technical analysis ni simple ya, alat untuk mengkaji pergerakan pasaran dengan menggunakan chart. Simple as that. Lepas tu, jenis-jenis chart, sekarang kita ada candlestick, bar chart, line chart, point finger. Okay, candlestick ni, dia ada badan, dia ada high, close, open, low. Yang create badan lah, warna hijau ataupun warna putih adalah bullish candle, warna merah atau warna hitam adalah bearish candle. Okay, bawah-bawah tu ekor dia lah. Tengoklah candle dulu, kalau candle daily adalah low ni, low for the daily lah. Kalau candle 1 hour, low 1 hour lah. High 1 hour lah. Okay, so kalau dia open rendah, tutup tinggi dia jadi hijau. Kalau open tinggi, tutup rendah dia jadi warna merah.
Okay, hijau ataupun warna putih, bullish. Merah ataupun warna hitam, bearish. Okay, kalau bacat dia tak ada body. Dia ada high close, open low. Okay, biasanya kita pakai candlestick lah. Just focus pada candlestick lah. Tapi just tahu-tahu je lah sikit untuk bacat. Line chart dia pakai close je. Sebab tu dia ada satu point, dia gabungkan, dia sambungkan, dia jadi satu garis yang lurus lah. Bukan lurus, maknanya satu garis sana. Maksudnya. Point and figure pula, kalau price tu jatuh, dia bulat-bulat-bulat. Kalau price tu naik, dia XXX. Saya pun tak nak pakai ni chart ni. Tapi memang antara chart yang agak popular juga lah dulu. Tapi sekarang mostly semua pakai candlestick lah sebab information dia lengkap dan banyak. So candle pun anda kena hafal nanti. Okay. So kita masuk sikit cerita pasal support and resistance. Ya, kita dah pernah dengar lah. Dari sisi support and resistance ni benda biasa. Okay. Boleh kenal dalam masa jangka masa panjang chart tu bergerak. Lagi lama dia touch, lagi banyak dia touch, support tu lagi kuat. Lagi lama dia touch resistance tu, lagi kuat lah resistance tu. Okay. Ya, tapi kat sini tahu kan, okay, ni support. Kalau price jatuh, pantul balik je kat tempat yang sama, maknanya tempat tu ada support lah. Ada buyer tunggu dekat situ. Kalau price tu jatuh kat level tu je, ada price tu akan lantun balik. Tapi kalau resistor pula, kalau price tu naik je dekat level tu, dia pasti jatuh balik. Ada certain-certain level. Okay, dia panggil support dengan resistor. Dia ada halangan dia. Level-level dia. Okay, dan ada juga satu yang apa support ni, okay, dia dah didong, dia pecah. Lepas tu dia pergi balik dekat tempat yang sama, dia tak boleh pecah juga. Okay, ni kita panggil, okay, ni support, ni resistant. So support become resistant. So kita panggil SBR. SBR level ni penting eh. Okay, dia boleh jadi support, tapi bila dia pecah, dia boleh jadi resistant. SBR support. Dan lagi satu kita panggil RDS. Okay, dia mula-mula resistant. Lepas tu dia break. Breakout tadi kan, kita cerita breakout. Lepas tu dia pergi balik dekat sini, level yang sama dia tak boleh pecah. Dia jadi support. Okay, jadi resistant jadi support. So dia jadi RBS. Okay, satu RBS, kena ingat level. Satu SBR. Ini antara level yang penting jugalah dalam dalam mainan support resistant. Okay, so macam mana kita nak kenal pasti harga support dengan resistance ni? Okay, melalui empat benda. Okay, satu kita tengok chart sebelah kiri, lagi banyak dia berulang, lagi banyak dia touch, kita tahulah tu adalah support resistance. Lagi yang nombor dua, kita menggunakan Fibonacci retracement. Adalah salah satu tools technical analysis yang menggunakan, kita tak payah kira, kita just tarik dia menggunakan tools tu, nanti dia akan keluarlah poin-poin dia. Yang ketiga menggunakan trend line, yang keempat menggunakan moving average. Okay, kita go through satu-satu, kita tengok satu-satu sekejap eh. Ya. Okay, sorry, ada WhatsApp sikit tadi. Okay, so kita go through satu-satu. Okay, tengok macam dari segi harga berulang eh. Okay, ni resistant. Dia break, dia datang balik. Okay, level ni kuat, level yang sama.
mula-mula jadi resistant, jadi support. Resistant become support. Dia dah turun jauh pun dia stay kat sini. Okay, kat sini pun kita boleh cari dari segi trend line. Saya tarik tak lurus ni sebab kalau tidak ni boleh jadi kurus yang sama ni. Support, support. Support, support. Okay, dia lagi kuat. Bila dia pecah, dia pergi kuat lah. Dia pergi jatuh. Ini pun boleh jadi. Okay, resistant. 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 Okay, you boleh tengok. You boleh garis. Ni kalau dari segi trend line. Dia tak semestinya support dan resistant tu adalah apa dia panggil horizontal line. Dia boleh juga dalam bentuk trend line. Okay. So, mata kena tajam sikit lah. Kalau you dah tengok dari segi horizontal, you mungkin boleh tengok dari segi trend line pula. Okay, macam ni pun support, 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 support. Okay, dia pergi, dia break kat sini. Ni pun dia jadi resistance balik. Okay, so biasanya nak kena pasti dia adalah ni lah. Line tu dia banyak kali touch lah. Okay, satu-satu level tu. Mudah je. Okay, cara Fibonacci pula, biasanya kita tarik daripada high ke low. Low ke high. Macam tu je. Fibonacci ni tools, mesti saya cakap tools, tarik daripada high ke low ataupun low ke high, dia akan keluar level-level dia. Sebagai contoh yang ni, okay. You tarik level ni ke level ni, dia akan keluar ni, ni, berapa persen level dia. Dan price betul-betul retrace dekat area ni lah. Which is 38%. So kita tahulah macam mana takkan kita macam mana kita nak tahu data dia pergi 61% kita pergi 78% sebab reversal candle. Reversal candle penting dalam peranan untuk kenal pasti keempat-empat benda ni. Kalau you main keempat-empat benda ni, you combinekan dengan reversal candle yang akan saya bagi tahu kejap lagi yang pattern yang you kena hafal tu, insyaAllah pun senang dah boleh sukses lah dalam trading. Just kena jaga emosi je lah. Okay, reverse candle lah. Dari reverse candle, dia tahu dia akan reverse lah. Okay, yang kedua, you tarik mungkin daripada sini ke sini. Okay. Anyway, so dia akan keluar ni, ni. So yang ni dia berhenti kat sini. Berhenti kat sini level apa? 61.8%. Support retracement at 61%. Yang ni 38%. So dekat sini juga ada respect juga dekat 50%. Ada 3 kali respect. So just combinekan dengan candlestick reversal. Sebab tu candlestick reversal penting, sekejap lagi nanti kena hafal. Okay, kalau menggunakan moving average. Okay, sama juga konsep dia. Bawah moving average sell ataupun downtrend, atas moving average buy ataupun uptrend. Cara nak kira moving average ataupun terjadi terbentuknya line ni nanti at the end of the slide nanti saya bagi gambaran ataupun idea sikit lah macam mana. Tapi ianya merupakan satu technical tool juga. Just masukkan je. Contoh yang ni saya applykan 200 moving average ke atas 60 minit chart. Okay, jadi okay tengok kan. Okay, dia support, support, dia break. Okay, dia break ni jadi resistant balik. Resistant, resistant dia jatuh. Ni pun resistant lagi. Tu dia break. Break out lagi lah ni. Okay, lepas tu dia jadi support lagi. Dia jadi support lagi. Dia jadi support lagi. Dia jadi support lagi. Okay, so the best way kalau kita trade kombinasi dengan gunakan moving average ataupun candlestick reversal. Contohlah, okay, kita dah tahu kalau price kat bawah adalah down lah, kita akan cari sell. So bila dia touch level ni, carilah candlestick reversal. So kalau candlestick reversal untuk sell, ada jumpa. Masuk sell position dan stop loss atas ni je. So kalau loss sikit tapi dia punya reward, tak. Sama juga dalam kes ni. Bukan kata tak kena stop loss langsung. Ada masa kena, kena lah. Contoh macam ni. Contohnya, kes yang mana eh. Katakanlah kat sini sell. Okay, katakanlah kat sini sell. Dah betul lah kalau ambil kat sini memang dapat lah. Tapi katakanlah awak nak target kat sini ataupun sini. Stop loss kat sini. Kena lah stop loss. Sebab dia naik, dia pecah. Lepas tu masuklah pula buy kat sini. Stop loss kat bawah ni. Tengok dia punya reward apa. So dekat situ yang kita cakap. Trading is about probability. Then you combinekan dengan candlestick reversal lah. Dan of course ada teknik-teknik lain yang Murphy akan ajar. Dan kemas ni kan lagi dia akan detailkan lagi moving average. Nak pakai moving average berapa dan sebagainya. Combinekan dengan apa dan sebagainya kan. Yang ni just secara overview.
overview saja dulu. Okay. So, next. Okay, konsep asas trend. So, kita untuk faham trend dulu. Trend pula ada tiga. Terbentuk dalam chart, dia naik, turun, sisi. Flat sideways. Okay, secara naik, naik macam ni. Kalau turun, dia akan turun macam ni. Kalau sideways, dia gini je lah. Okay, zigzag. Uptrend yang terbaik bergerak secara menaik 45 darjah. Mesti 45 darjah. Okay, tengah-tengah ni. Kalau anda cari X dengan Y axis, ambil tengah-tengah ni, nah, dia kat tengah-tengah tu 45 darjah. Sebab ni 90 degree kan. So, ambil yang tengah-tengah adalah 45 darjah. Kalau dia terlalu steep ataupun terlalu menaik macam ini, dia bahaya sikit lah. Dia jatuh pun boleh cukup juga. Tapi untuk trading opportunity, masa nak uptrend tu kurang. Tapi kalau masa nak short tu cantik lah. Tapi kalau anda kat sini anda nak cari short, kat sini nak cari short pun terkena juga. So kena cari, kena pastikan betul-betul puncak lah. Tapi kalau 45 degree dia cantik, just nice. Selalunya orang banyak boleh buat duit lah. Okay, so okay, macam mana nak kenal pasti trend? Nak kenal pasti trend is very simple. Dia ada cara dia high low, high low, low high, low high, high low, high low, flat flat lah, sideways dia macam ni je. Okay, ini pun anda akan belajar detail nanti dengan Wafi, cara market structure dan sebagainya. So yang ni saya just tunjuk asas. Okay, macam mana nak tahu uptrend? So nak tahu uptrend, selagi high ni dia buat lagi tinggi daripada high ni, okay, low ni lagi tinggi daripada low ni ada lagi macam ni, so dia still uptrend lah. Dia buat new high, dia buat new low, new low pula, dia buat higher low. Okay, low dia low tapi dia pun lagi tinggi daripada low yang sebelum ni. I see, this is uptrend lah. Tapi kalau downtrend pula, dia buat lower low, dia buat higher low. Okay, dia buat low yang lagi rendah daripada low ini. Lepas tu kemudian high ni pun dia buat high yang lebih rendah daripada high ni. Ah, sama juga seterusnya dan seterusnya. So itu downtrend. Kan kalau dia dah bertukar, so tiba-tiba dia dah macam ni. So kena jaga-jagalah sebab ni dia dah buat apa? Dia buat high. Lepas tu dia dah buat low yang high yang daripada low yang ni. So dekat situ kita determine kat mana trend nak berubah. Okay? Right. And then trend is your friend lah, of course. Except at the end when it bends. So masa dia bends tukar, kalau tak ikutlah trend. Dan nasihat saya, trade lah ikut trend. Sebab trend tu memang kawan anda, memang girlfriend anda lah dalam market. Tak ada yang lain. Kalau kata anda tersilap ke, ter apa ke, tapi kalau trend tu major dia, memang anda masih ikut. Kalau downtrend, anda set cari sell, tiba-tiba dia reverse. Tapi memang masih lagi dalam downtrend. So jangan risau, kebarangkalian anda untuk selamat adalah sangat tinggi. Okay. Tetapi kalau anda lawan trend, ada masalah. Kebarangkalian anda untuk selamat sangat tinggi. Okay. Sebab tu orang cakap trend tu is your friend lah. Okay, and then next. Okay, ni antara major trend yang bukan 45 darjah ni, tinggi steep. Ini yang 45 darjah cantik. Okay, so kita boleh cari buy dekat candle diviser dia lah. Okay, tu contoh dia lah. Boleh juga kita act as a support dekat mana support-support nak beli dekat trend line tu. Contoh-contoh major, medium ataupun short term trend. Tu tak ada contoh dia lah. Okay. So, okay, ni sini support-support dia. Resistance dia, support dia. Dekat sini boleh. Okay, ni pun boleh. Okay, support dah pecah. Dia boleh jadi resistance. Support become resistance juga. Tapi dalam masa dia jadi trend line, bukan saja support biasa. Okay, benda yang sama kita boleh aplikasikan. Dia tweak sikit dia. Okay, balik-balik kepada candlestick reversal. Yang ni yang macam saya cakap, you kena hafal. Ada beberapa pattern yang memang you kena hafal. Boleh hafal. Tapi bukan kalau boleh lah, mestilah, mesti kena hafal. Tak hafal susah. Okay, so ni macam saya dah terangkan tadi.
Kalau bullish candle, color dia mesti hijau atau putih. Kalau merah, bearish candle atau hitam. Kenapa dia putih atau hijau? Sebab dia open rendah, dia close high. Sebab apa dia merah ataupun hitam? Sebab dia open tinggi tapi dia close low. Okay. So, ini sebenarnya kita punya main course lah. Okay, kita punya main course yang utama yang ni, Pak Mi, reversal candle pattern. Okay, bab-bab lain tu macam orang kata appetizer je lah. Tak ada apa sangat. So, yang ni bukan daripada saya, daripada Wafi. Tak payah nak ingat pattern-pattern candle yang lain. Just ingat untuk pattern yang ni je lah. Okay. Kita ada bullish reversal dengan bearish reversal, dia pair. Lepas tu apa nama, apalah, jomlah kita tengok sesuatu. Okay, pimbar ataupun hammer, kaki di bawah lebih panjang daripada badan dua kali sesuai digunakan bila trend kuat, tidak sesuai apabila untuk counter trend. Apa maksud dia? Maksud dia kaki di bawah lebih panjang daripada dua kali badan, maknanya kalau ni kepala dia, kepala dia mesti dua kali daripada badan dia. Lebih macam ni. So cukuplah kriteria tu. Okay, sesuai digunakan bila trend kuat. Okay, kalau kata uptrend, kita jumpa, bolehlah guna. Tapi kalau kata benda tu downtrend, kita jumpa pula kena ni. Ini pimbar, bullish pimbar. Bullish pimbar maknanya untuk trend menaik. Tapi jumpa dekat, dekat apa, dekat downtrend. So walaupun jumpa kat bawah, jadi kat sini juga pun jangan masuk lah. Sebab possibility untuk rugi tinggi. So dia kena ikut trend dia ni. Okay, so next, bearish pimbar ataupun orang panggil shooting star. Dia bearish lah, dia lawan pada yang tadi tu. So yang ni biasanya kita akan jumpa kat resistance, price nak menjatuh lah. Okay, dia punya panjang sama je dua kali karakteristik dia yang tadi tu. So kalau jumpa ni dekat atas, dekat resistance, biasanya harga nak jatuh. Ready je lah, biasanya orang akan masuk position, orang jumpa, form dekat area pun resistant ataupun dekat atas trend line ataupun dekat moving average. So stop loss sikit kat atas tu, so target lah berapa, 1:2 ke 1:3 ke, macam tu lah. Okay, so next, bullish outside bar ataupun bullish engulfing ataupun morubuzu. Okay, jadi tiga nama, kadang orang confused tapi actually benda yang sama. Dia punya badan, okay, dia punya badan sebelah kanan besar dan sebelah kanan itu meliputi benar-benar yang pertama. Okay, side bar dia. Dan mother bar dia mesti adalah bullish candle yang besar. So dia nak menaik lah. Sebab mark dia besar. Okay, jangan cuba lawan. Okay. Dan candle yang kedua yang sebelah kiri tu, dia meliputi, dia tak boleh lebih daripada high dan low daripada candle ni. Okay, candle kanan menutupi candle kiri. Okay. Next, dia punya lawan alpha. Bearish outside bar ataupun bearish engulfing. Sama yang macam tadi, dia terbalik, dia cuma mark dia adalah bearish candle lah. Okay. Dia meliputi yang kedai-kedai kecil itu kat dalam lelaki. Tapi yang ni adalah warna hitam ataupun warna merah. So menunjukkan harga nak jatuh. Okay, ni hafal lah, Nanti balik dapat slide, tengok balik hafal balik. Okay, yang ke seterusnya, inside bar ataupun harami. Ini dalam bahasa Jepun harami. Dia maksud dia perempuan mengandung ataupun pregnant woman. Karakteristik dia dua candle. Satu candle besar, satu candle kecil. Dan candle yang kecil tu tadi sebelah kanan, bukan sebelah kiri. Yang tadi sebelah kiri, yang ni sebelah kanan. Mak dia sebelah kiri pula. So nampak dia macam ada anak dengan ibu tengah mengandung. Macam tu lah maksud dia, sebab tu dia panggil harami kot. Okay, dia punya colour tak kisah.
Okay, karakteristik dia tentukan bullish atau bearish adalah terbentuk daripada dua candle. Okay, candle yang pertama benar-benar meliputi candle yang kedua. Ya. Yeah. Dan apa nama? Kini sebelah kiri tu tubuh dia kecil, sebelah kanan tu tubuh dia kecil je. Dia punya body kecil je. Sifat bullish atau bearish inside bar ditentukan oleh warna mother bar ataupun candle sebelah kiri. Okay, yang ni siapa-siapa minta tolong tanya Wafi balik sebab saya ada student yang kaji bab bullish ataupun inside bar ni. Apa yang saya faham lah, sebelum ni saya pernah bercakap dengan Wafi, kalau yang tentukan bullish dengan bearish dia adalah ikut mother bar dia. Kalau mother bar dia ni bullish, maknanya harga akan naik. Tetapi ada seseorang mengatakan tak, kita ikut warna anak dia. Kalau anak dia bearish, anak dia bearish, maknanya sebenarnya dia bearish. Kalau anak dia bullish, maknanya baru dia bullish. So saya pun dah jadi confused sebenarnya. Saya terlupa tu lagi nak tanya Wafi boleh. Tapi kejap lagi korang tanya dia. Ambil gambar inside bar, cakap kat dia inside bar yang mana bullish, yang mana bearish. Sebab Wafi pun pernah explain, saya ingat saya yang macam yang saya buat slide ni lah. Tapi bila ada percanggahan pendapat tu, saya jadi pening juga. Pening sekejap. Sebab kalau tengok dari segi evident market berlaku, kebanyakannya memang betul cakap yang this guy ni. Sebab kebarangkaliannya jika mother dia bullish, harga dia jatuh. Dia break ke bawah. So, tapi saya rasa explanation Wafi akan jadi macam ni lah. Jadi tak kisah kalau apa, you tengok dia break dekat mana, mother bar, atas ke bawah. Kalau atas tu maknanya you boleh ambil untuk bullish, kalau bawah tu dia akan ambil untuk bearish. Tapi just to be confirm, siapa-siapa yang ingat ni kejap lagi nanti tanya. Tanya dia, kita tanya sama-sama. Saya just nak confirmkan balik lah. Tapi saya yakin bearish ataupun bullish di sidebar, kita tengok kat mana dia break, atas ke bawah, macam tu lah. Saya terconfuse. Okay. Sebenarnya dah lama dah ikut yang ni je, tapi bila ada orang cakap tadi baru teringat. Okay. So kalau bahagian inside bar, bahagian bullish inside bar ataupun bearish inside bar, kalau ikutkan karakteristik, of course candle kiri menutupi candle kanan lah, macam ni lah. Cuma color dia tu yang menentukan mana kat mana bearish ataupun bullish, yang tu kita sama-sama nanti tanya Wafi balik. Dan bagi saya still color tu tak penting. Yang penting dia break dekat mana, atas mother bar ataupun bawah mother bar, baru kita follow dia punya trend tu lah. Boleh. Okay. Then seterusnya Morningstar. Morningstar terdiri daripada 3 candle. Okay, yang pertama dia jatuh dulu, lepas tu dia candle kecil, lepas tu dia bullish balik. Kalau ada gap dia kuat, kalau tak ada gap dia boleh guna, tapi dia kurang kuat. Itu lah. Okay, so maknanya gap tu antara adalah antara candle pertama ni, candle kedua. Minum ya, eh. Okay. Ini menunjukkan tanda nak naik lah, harga nak naik. Okay, Evening Star pula. Okay, senang nak tengok Morning Star, Morning Star matahari naik. So harga naik lah, macam tu lah. Kalau Evening Star matahari terbenam, so harga pun turun lah. Macam tu lah konsep dia. So naik dulu, lepas tu dia turun. So jadilah Evening Star. Jika ada, sama juga jika ada gap dia kuat, kalau tak ada gap tetap boleh guna, tapi dia kurang kuat je. Okay. Okay, next. Double bottom bar. Double bottom bar, okay, dia punya kaki ni mesti kena selari dan badan dia besar daripada anak kecil. Thomas ni. So ni jadi bullish lah. Good color. Okay. Lepas tu
double top bar. Double top bar, kaki atas kena sama. Okay, yang ni kena besar. Tu dia kena potong anak dia. Dia lebih besar. So, ni candle mak dia. So, dia adalah candle. Dia adalah universal candle yang untuk Amerika akan jatuh. Sorry, sorry. Okay. So, next. Okay. Tadi itulah bab candle yang you kena hafal. Okay. Hafal ni semua. So, bila you gunakan dalam trading, dengan mengkombinasikan kedai-kedai ni semua, sangat berguna lah. Cuba bab yang inside bar tu je tadi kan, nanti confirmkan balik dengan Wafi. Saya sebelum ni ikut je sebab memang tak ada orang cakap apa-apa, sebab saya pun ingat saya Wafi cakap macam tu. Wafi pun pernah tengok juga webinar ni, dia pun tak cakap apa. Tapi kebetulan ada orang tegur, so saya pun nak kena tanya balik lah. Okay, so okay, apa tu moving average? Moving average adalah purata harga. Purata harga ni contohnya kita ambil harga tutup dia. Harga tutup untuk beberapa hari. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Katakanlah dia tutup ikut sequence. Okay, kita nak guna 5 days moving average. So, bila 5 days moving average, kita just ambil 5 hari yang pertama. Okay. Bagi dengan 5. So dapat 13, dapat lah 1 titik. Okay, hari kedua pula kita ambil daripada 12 ni lah. Ambil 5 hari. Seterusnya, bagi 5, dapat 14. Jadilah 1 titik. Dan seterusnya, ambil daripada sini, pergi sini. Jadilah 15, dapatlah 1 titik. So apabila garis-garis ini disambungkan, jadilah moving average. So konsep dia macam tu je. So kalau katakanlah 20 moving average, 20 days moving average, so anda kena ambil 20 hari ya. Purata harga 20 hari dan seterusnya, titik-titik tu yang bersambung tu adalah menentukan moving average tu. So kelebihan dia bila market trending, sebab bila market trending, moving average you ikut follow the trend memang superb. Tapi kalau market sideways, dia kelemahan dia lah, sebab moving average tu tadi akan bersilang-silang dengan price. So sekejap anda buy, sekejap anda sell, so susah lah. Okay. So setiap technical ni, setiap benda ada kelebihan dan kekurangan dia. You have to know when to use it, when to combine it with others. So tu macam combine dengan candlestick tadi lah. Okay, so untuk kena pasti trend kegunaan dia, moving average macam saya cakap tadi, kalau atas daripada moving average, buy, bawah, sell. Dan juga boleh act as a support and resistance. Cara guna beli atas moving average, jual bawah moving average. Kau mainkanlah dengan candlestick ataupun sebagainya. Okay. So account untuk kali ni you guys buka dengan Zul. So saya tak nak cerita pasal untuk account lah. Jadi ada apa-apa soalan tak? Sebelum kita amatkan webinar ke hari ini. Okay, dia nak kena dengar, sorry tu, nguap pula. Tadi kurang minum kopi, nak kena dengar lagi sekali, kasih dekat. InsyaAllah, sebab tu saya suka buat recording, so memang kadang-kadang orang
ada masa untuk dengar dengan masa dia sendiri, sekali dua kali atau tiga kali lah. Memang lebih baru lekat sikit lah. Lepas tu, macam saya cakap, bab candlestick tu kalau boleh ingat. So bila anda jumpa je candle ni, oh yang tiga ni, bentuk ni, oh, ni bearish ni, ni bullish ni, candlestick reversal. Ianya sangat-sangat berguna untuk anda di dalam trading. Kalau Wafi cakap tak payahlah apa ni pun, korang hafal je lah. Memang penting. Sebab at least bila korang nampak je, jumpa je candle tu, macam, oh, okay. Mudah. Okay, insyaAllah. Sorry lah, batuk-batuk sikit lah. Pok macam ni lah. Ah, nanti tanyakan yang bab kinestik apa nama apa tu sidebar tadi dengan Wafi. Okay, kalau ada apa-apa soalan tanya je dalam Telegram. Kita saya cuba sambung explain kat sana, tapi kejap lagi saya bagi slide ni dekat dalam Telegram dan saya masukkan recording saya apa ni dulu, convert dulu video. Lepas tu saya akan masukkan dalam YouTube, nanti saya share dia ni lah. So sorry. So kalau tak ada apa-apa soalan lagi ataupun ni saya habiskan dulu, tapi kalau rasa ada soalan nanti nak PM personally ataupun nak tanya group je. Okay, saya sambung esok, jumpa esok kat webinar esok. Webinar esok tak lama sangat. Jumpa esok lah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi. Terima kasih pada semua. Ya. Saya minta maaf kalau ada kekurangan. Bye.